kind of population. Tapi kalau ni ada kasli issues tu ni kalau. Kita harus cuba deh, ya betul tak tu? Hai, pun mobil ni tak cuci bantu. Mobil ni apa? Ya betul. Tapi entah betul mana padin ni lekota kanda kicci lah nanti. Empat kotak. Adi ada padin ni lekota kanda kicci lah. Entah ada betul tak? Betul tu ada. Puru BJP entah cuci betul cakar. Yang entah mana betul tak? Asalnya, ayam betul kanda kicci. Bicara dengan kamu lah parti ini ya. Bicara. Hendak bicara. Hati. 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 Bicara dah lagi. Jika 20 os tu. Parti apa isi yang mana? Berkomen ya. Ayah berkomen. Ayah berkomen. Berkomen parti. Sami jadi phone asalnya? Nah, target. Tengok cerita. पार्टी याँ भी इच्छी पड़े चिंदे ऐसे ही बेस्ट ऑफ़ दे मिशन फर्दर पर फर्दर अराउंड 15 इयर्स बीजेपी विल बी द नेशनल लीडर